Inilah suratul Haqqah, yakni surah mengenai hari kiamat. Surah yang telah disebut oleh Sayyid Qutb rahimahullah sebagai surah yang dari awal hingga ke akhir membentangkan perkara yang menggoncangkan jiwa, dan aksi-aksi yang dipaparkan semuanya kebanyakannya mengerikan. Sama ada dari awal suratul Haqqah membicarakan tentang proses kehancuran yang ditimpakan Allah kepada kaum yang selayaknya menerima akibat daripada perbuatan mereka, sehinggalah di penghujung surah ini menceritakan satu aksi yang sangat menggerunkan dan mengerikan, bagaimana Allah mendisiplinkan Rasulnya. Apa yang boleh dilakukan Allah Azza wa Jalla kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seandainya Nabi menokok nambah memasukkan kalamnya di dalam kalam Allah Subhanahu wa taala. Al-Haq, anda tidak akan temui perkataan Al-Haqqah di dalam Al-Quran melainkan di dalam surah ini. Dan surah ini dinamakan sempena dengan ayat 1, 2 dan 3 yang mengutarakan perkataan Al-Haqqah. Gapo dia Al-Haqqah? Ya benar, mudahnya ia adalah nama daripada sekalian banyak nama hari kiamat. Hari kiamat ini ada banyak nama kepadanya. Yaumuddin, ya hari pembalasan. Yaumul Jathiyah, hari orang-orang kafir melutut. Dan ada banyak lagi nama-nama lain. Antaranya namanya adalah Yaumu Al-Haqqah. Tetapi Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, kalau kita bacalah karya tafsirnya Mafatih Al-Ghaib, dia membentangkan lebih daripada 10 makna Al-Haqqah berdasarkan pertuturan orang-orang Arab. Tetapi kita tak ada masa dan tak mampu nak memahami kesemua 10 itu. Cukuplah kita sebut di sini ada 3 perkara penting yang ada di dalam kalimah Al-Haqqah. Yang pertama sekali, Al-Haqqah itu bermakna realiti yang benar-benar akan berlaku tanpa sebarang keraguan. Ia adalah fakta. Tiada di dalamnya keraguan walaupun sedikit. Ia adalah realiti. Yang kedua, bila sebut saja Al-Haqqah, ia bukan sekadar realiti yang benar, bukan fantasi, bukan khayalan, bukan imajinasi. Bila sebut saja perkataan yang berakar kepada perkataan haq, Al-Haqqah bermakna sesuatu yang tiba tepat pada masanya dan tidak wajar ditangguhkan lagi kedatangannya. Ini makna yang kedua, melengkapkan makna yang pertama. Sesuatu yang sepatutnya memang telah datang, dan bila ia datang tepat pada masanya dan tidak wajar ditangguhkan lagi. Dan makna yang ketiga adalah keputusan atas segala usaha. Jadi rangkumkan ketiga-tiga makna ini, maka ia memang menjelaskan tentang hari kiamat. Maka sebab itu para ulama memudahkan faham dengan menyatakan Al-Haqqah adalah hari kiamat. Tetapi jangan dilupakan, Al-Haqqah itu bukan sebarang nama hari kiamat. Ia mempunyai 3 unsur yang perlu ada dalam fikiran kita. Yang pertama sekali apa dia, ayah ibu semua? Pertama sekali, ia adalah realiti. Ia bukan fantasi. Ia bukan khayalan. Ia adalah kebenaran yang tiada keraguan. Yang kedua apa dia? Ia adalah satu ketibaan yang tepat pada masanya dan tidak seharusnya ditangguhkan lagi. Dan yang ketiga, ia adalah hari yang apabila berlaku, ia adalah keputusan. Seseorang akan mengetahui natijah daripada apa yang telah dilakukan di dunia. Subhanallah. Inilah simpulan kepada makna Al-Haqqah yang disebut oleh Al-Imam Ar-Razi rahimahullah. Sesungguhnya perjuangan mengingatkan tentang setiap perbuatan akan ada pembalasan. Dan dunia ini sedang menuju kepada penghujungnya. Jadi perjuangan dakwah mengingatkan manusia
bahwasanya kiamat sudah hampir. Rupa-rupanya bukan hanya sekadar perjuangan yang baru dilakukan oleh Nabi SAW. Barang siapa membaca surah ini, suratul Haqqah, dia akan bertemu dengan Nabi Saleh. Dia akan bertemu dengan Nabi Hud. Dia akan bertemu dengan Nabi Musa. Dia akan bertemu dengan Nabi Lut. Dia akan bertemu dengan Nabi Nuh alaihimussalatu wassalam. 5 orang Nabi ini akan ditemui oleh para pembaca suratul Haqqah. Meskipun Allah tidak menyebut dengan direct kelima-lima nama Nabi-Nabi ini, tetapi Allah menyebut kaum mereka apa yang berlaku. Tetapi ini menunjukkan perjuangan mengingatkan manusia kiamat tu dah dekat. Kiamat tu dah dekat. Tolong membuatlah persiapan. Adalah perjuangan yang telah dimulakan oleh Nabi Saleh. Lama ribuan tahun dahulu. Perjuangan mengingatkan manusia tentang kiamat dalam perjalanan. Dunia sudah semakin tua. Adalah perjuangan yang telah dimulakan oleh Nabi Hud. Perjuangan yang telah diterangkan oleh Nabi Musa. Perjuangan yang telah disebut oleh Nabi Lut. Dan perjuangan ini telah dimulakan, telah lama disebut oleh moyang kita yang disebut-sebut sebagai Adam yang kedua, iaitulah Nuh alaihi salam. Subhanallah. Dan apabila kita membaca Al-Quran, di penghujung-penghujung Quran, mushaf Al-Quran ini, memang nampak ketara, memang nampak jelas peringatan-peringatan yang konsisten di penghujung Al-Quran adalah mengenai hari kiamat. Mengapa ya? Mengapa di penghujung-penghujung Al-Quran banyak terkandung di dalamnya peringatan-peringatan keras? Suratul Haqqah memang penuh dengan ayat-ayat yang menggerunkan, yang menggoncangkan. Jadi kenapa di penghujung Al-Quran ini banyak bercerita tentang hari kehancuran dan kehidupan selepas kematian? Kenapa surah-surah ini banyak memberi penekanan kepada kiamat? Dan kita boleh bahagikan sebenarnya suratul Haqqah ini kepada 5 bahagian. Jadi saya akan huraikan terlebih dahulu bahagian 1 hingga bahagian 3. Kerana mudah-mudahan sempatlah kita kupas pada hari ini bahagian 1 hingga bahagian 3. Bahagian 1 adalah ayat 1 hingga 3, di mana Allah bercerita tentang Al-Haqqah. Kemudian ayat 4 hingga ayat 12, ya, ayah ibu semua, adalah Allah menceritakan tentang kehancuran kaum-kaum terdahulu yang mendustakan kiamat. Jadi selepas Allah memaparkan di ayat 1 hingga 3 tentang kiamat, Allah paparkan sejarah orang-orang terdahulu, apa jadi pada mereka bila mereka memilih untuk mendustakan hari kiamat. Apa kesudahan kaum-kaum terdahulu bila mereka mendustakan. Kemudian bahagian yang ketiga, ayat 13 hinggalah ayat 37, Allah kembali menghuraikan apakah itu Al-Haqqah, hari kiamat dan hari kebangkitan semula. Jadi kalau kita tengok 3 bahagian ini, ia adalah satu cerita sebenarnya. Baki lagi persoalan muncul, kenapa ada cerita sejarah di tengah-tengah itu? Bahagian 1 tentang kiamat dalam 3 ayat, dan bahagian ketiga penghuraian tentang kiamat, apa berlaku sangkakala pertama, apa berlaku sangkakala kedua, apa berlaku semasa waktu hisab, panjang lebar ya bahagian ketiga, ayat 13 hingga 37. Tapi tengah-tengah tu ada cerita tentang sejarah orang-orang terdahulu. Ini kerana ya perumpamaannya beginilah. Seorang cikgu nak mengajar tentang subjek hari kiamat. Tetapi guru itu memang memahami apa yang boleh berlaku kepada anak-anak murid. Bila asyik diterangkan tentang subjek yang sama, maka anak murid kekadang membuat karenah, menunjukkan bosan, dan kekadang ada segelintir menentang subjek berkenaan. Jadi guru ni yang bijaksana, sebelum dia memulakan subjek yang sama dengan fakta yang baru, namanya kiamat, perlu diterangkan terlebih dahulu kepada anak-anak murid yang nakal-nakal ini, apa jadi kepada alumni kamu sebelum ini apabila mereka tak percaya pada apa yang cikgu nak cerita. Jadi untuk mengelakkan daripada
kaum itu mendustakan hari kiamat, yakni Quraisy, sebagaimana orang-orang terdahulu telah mendustakan, maka diterangkan kesudahan orang-orang terdahulu dengan harapan supaya bila diterangkan fakta-fakta baru tentang kiamat, mereka memilih untuk mendengar dan percaya. Jadi nampak bahagian 1, 2 dan 3. Dan sebagaimana saya janjikan tadi, mari kita dengar seketika ungkapan yang begitu indah daripada Buya Hamka, ulama tafsir dari Indonesia. Adapun mendustakan kiamat itu bukan sahaja berlaku di mulut. Ini memang orang-orang kafir melakukannya secara terang kepada Nabi SAW. Tetapi Hamka kata, meskipun mulut mengakui, sebut di mulut kiamat itu memang akan berlaku 17 kali sehari, Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin. Tetapi perbuatan seseorang barangkali tidak sesuai dengan ucapan di mulut, itu juga dikira mendustakan. Ma'adallah. Bila perbuatan tidak selari dengan pertuturan, pertuturan kata saya percaya hari kiamat, tetapi perbuatan sebaliknya mencuri, merompak, merogol, meragut, melakukan jenayah, melakukan kezaliman kepada orang lain, maknanya dia tidak percaya pada perbuatannya akan dibalas. Jadi sebenarnya perbuatannya sahaja, walaupun mulut Maliki Yaumiddin, tetapi perbuatan menunjukkan dia mendustakan kiamat. Hamka berkata lagi, di zaman sekarang, berapa banyak manusia yang terbukti daripada perbuatan dalam hidupnya bahawasanya dia sebenarnya tidak percaya pada hari kiamat. Kalau percaya, nescaya mereka beramal untuk menyediakan bekal bagi menghadapi hari berkenaan. Allahu Akbar. Ini sekali menariknya kisah Nabi Nuh. Allah dengan maha bijaksana menjadikan kisah terakhir. Kerana kalau anda perhatikan, ia bukan cerita tentang azab, ia cerita tentang keselamatan. Sumpah cerita sebelumnya azab Allah, azab Allah, azab Allah, azab Allah, dan inilah cara kami selamatkan orang-orang beriman. So, point yang terakhir adalah kami akan selamatkan orang yang percaya pada hari kiamat. Siapa contohnya? Para sahabat Nabi Nuh. Dan menariknya, subhanallah, Allah Ta'ala menyebut perkataan pada ayat yang ke-11, Inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariyah. Sesungguhnya kami bila air itu telah naik tinggi, kami membawa kamu untuk berada di dalam bahtera Nabi Nuh. Tuan-tuan, kadang-kadang kita kena hargai bahasa Arab. Bulatkan perkataan kum pada kalimah hamalnakum. Soalannya adalah, kum ini merujuk kepada siapa? Kita. Sebab kum dalam bahasa Arab bermakna kamu, korang. Tetapi adakah kita duduk dalam bahtera Nabi Nuh? Saya menjangkakan Allah Ta'ala akan berkata hamalnahum. Kami telah pikul mereka. Siapa mereka? Para sahabat Nabi Nuh, orang-orang beriman, anak-anak Nabi Nuh, dan Nabi Nuh sendiri di atas bahtera. Kerana cerita ini cerita sejarah, maka mereka lebih wajar. Tetapi Allah seperti membawa kamu yang membaca Al-Quran di Malaysia tahun 2019, dibawa naik ke dalam bahtera Nabi Nuh. Mengapa ya? Subhanallah. Kerana kita semua ni, kum, korang ni, kamu semua ni, semua kita yang hidup 2019 di seluruh dunia, kum, kamu sebenarnya berasal dari atas bahtera itu. Kamu berasal daripada mereka yang berada di atas bahtera itu. Dan siapa yang berada di atas bahtera itu? Orang beriman. Seluruh orang kafir telah mati. Tak ada seorang pun survive semasa banjir ini berlaku. Hanya yang beriman sahaja selamat menerusi bahtera berkenaan. Dan kamu, wahai umat manusia, adalah berasal daripada orang-orang beriman di atas bahtera itu. Lalu kenapa kamu memilih kufur, sedangkan moyang kamu adalah orang-orang beriman di atas bahtera berkenaan? Subhanallah.
Allah menggunakan kum supaya kita berfikir seketika kita berasal daripada mana? Kita berasal daripada bahtera Nabi Nuh, yang mana orang-orangnya adalah orang-orang yang beriman.